situ Pak Din. Benda apa ni? Jalan je Pak Din, jalan je Pak Din, jalan je Pak Din. Dia apa tu? Dia apa tu? Aku dengar tepat kaki dulu. Aku dengar Pak Din, Pak Din, Pak Din, salah, salah, salah. Harap hampa, so hari ni aku nak main game Escape the Bedroom sama dengan Roshano Gamer, Salak Kaniki dan Mr. Potter. Kepada yang mana belum subscribe YouTube aku, hampa boleh tekan button subscribe. Dan jangan lupa juga like, share dan komen guys. So apa lagi, let's go to the video guys. Halo? Bodohnya apa? Bapak, ya Allah, terkejut. Siapa tu? Paling. Kau terkejut, kau tahu terkejut. Arcade ni kita tak main lagi tu kan. Oh, ni arcade simulator. Bukan Pak Din. Bukan. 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 Bukan ni. Oi, tak silap aku dia dekat ada badut tau. Dong kata. Oi. Ya basah apa ni? Ye! Kenapa isi Pak Din? Apa apa sangat tu Pak Din? Apa IP sangat? Lama tak main. Depo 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 depo. Ada something kat hujung. Escape the bedroom. Cara apa? Eh salah. Hujung tu hujung nampak nak something. Ha? Ada apa tu? Ada mesin je. Kau main mesin eh? Kan Pak Din. Bukan. Cuci 10 cuci 10. Cuci 10. Ada dekat 7 7 7. Oh yo. Oh kena sini pasal sini. Jap jap. Baca dulu baca dulu baca dulu. Stop. Wahalazim. Jangan halang jalan. Go. Ke aku. Should be somewhere around. Cuci 10. Cuci 10 bang. Kita kena check kod. Bang cuci 10. Semua 10 eh, kau tengok. Oh, kita kena tekan kod kat floor dia tu. Aku cakap lah bang, bang cuci 10 bang. Tak, tak, kita kena buat apa ni? Kita kena buat apa ni? Ha ni, cuci. Cuci apa ni? Tak, aku tak nak keluar. Ni, ni, sini, sini, kat aku, kat aku. Kat aku, kat aku. Kat aku. Aku. Sini, sini. Sini. Kat aku, kat aku, kat aku. Mana, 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 mana. Stress. Ni ni ambil ambil tiket tu, tiket tu ni tiket F. Apa tu kita kena main ni? Ya mesti ya mesti ya kena main ya kena main. Banyak. Tutup tutup. Angin. Masuk masuk. Yo funny. Ha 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 ha. Ah. Abang tekapi tekapi. Ah tekapi jaga aku. Tekapi jaga aku. Ha? Dia kata nak recommended. Jangan skip, jangan skip. Okey. Tengok dulu. Private one. Macam apa tu? Dia kat atas tu ada TV. Ni macam perpetan je. However, due to the nature of our environment, there are a few safety tips you should always follow to prevent unwanted dangers. Jangan gitu. Okey, aku dah cakap dah. Aku dah cakap dah, counter. Bagi aku keluar. Bagi sorang-sorang. Eh, kita kanan ni, kita kanan ni. Aku nak Almond Water. Okay, map dia, Major Explorer Group, General Blood of Red. Tali skipping? Bukan. Bukan. Tapi tak ada jalan ni pun. Cuba kau tengok, cuba kau tengok petak ni. Oh, apa kan? Bodoh. Bodoh. Padi. Aku nak padi jerit. Padi jerit. Clear, first time saya tak putus-putus. Tak kena cut. Adik. Aduh. Adik mana? Aku nak jatuh. Habis mana? Habis mana? Habis mana? Aku macam mana benda tu ada kat situ? Aku takut. Pala pun tak ada. Tepi Rosha. Rosha tepi. Siapa ni? Rosha ke? Salah eh? Aku. Kita kecium aku. Hijau tu maksudnya kita boleh jalan. Dia tak jatuh. Tapi lah ingat ingat cakap hijau jalan, merah berhenti. Cuba. Sini botol, botol, sini botol, sini botol. Seorang cuba, seorang cuba. Ah, cuba botol, cuba terjun, cuba terjun. Botol juga. Botol. Mega, oh no. Mega. Mega. Botol gone. Botol gone. Aku tengok botol bilik Mega tunggu siap. Banyak siap customer tunggu. Terus kau siap. Rumah merah ni. Mega tunggu shoot. Hashtag fake all. Tiba-tiba. Mea. Jajah, suruh lampu. Oh, sorry, okay. Hello. Ah! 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 Ah!
pintu dulu, buka pintu dulu. Oh, Rosya gone. Oh, pada ibu dah mati. Pada panggung. Ya Allah, dia gelakkan lagi kat belakang. Tengok, tak cek corner. Patah balik. Ya. Aku nak tengok mic. Tak buka. Ayolah, kita tak on lagi generator tu. Oh, telah. Dia kena on generator bodi hijau. Kiri. Okay, straight. Are you okay, Rom? You may well. Memang. Let's go. Okay, nice. Let's go. Let's go, sudah hijau. Buka badin. Okay. Badin, aku tahu badin ni apa. Sekejap badin, sabar lu badin. Gila, badin dah masuk dulu, siap. Padi tinggalkan aku siap, padi. Mana ada? What? Sekarang ada. Bodoh lah. Okey, padi. Tak ada. Kena kurung dia. Uyuh. Aku penat nak jadi. Itu lift ke? Tak, sangka. Kena kurung dia. Oh, iya. Warego! Yo! Tinggalkan macam tu. Cepat dia, cepat dia. Okay. Go! Dalam! Jangan. Nak mati lah. Tunggu dua sekali lah. Sekali dengan diorang. Ikut lah. Apa? Kalau korang... Sama je? Respond. Sama je. Korang masuk ke level lain juga. Tak apa lah, kita sama-sama apa dia je. Tak nak aku tahu play yeah. Kerosha, aku tak mahu. Kau ada. Game ni ada 9 map Kerosha, 9 map Kerosha. Kerosha tiba membunuh Pak Tim. Kita tunggu bawah lagi ya. Ni seram tu. Oh, tuh. Seram. Apa? Allah, lift hilang. Oh, lift jatuh, lift gone. Grip. Ya, yeah, boleh saya bantu? Nak order apa? Bukan. Putera terjun, mati lah. Nak order. Air mata. Boleh? Yes. Mesin. Ui, Rosya pandai mesin dah sekarang. Okay, Rosya. Bang, cuci. Bang, ID baru? Nombor keempat tu, nombor dua eh? Ni. Dah. Okey. Dah buka pintu. Seram bunguk. Hei, oh boy, nasib baik aku tak reverse apa lah. Warna merah. Siapa dah warna merah? Aku tuju lift dulu, Aku tak ada lampu doh. Aku bang. Lampu gerak lu. Hai kau bang. Rosyang apa dia lampu? Saya ni guys. Apa buat apa kat dalam ni? Buka pintu. Bukan. Follow the blue light. Aku confused. Aku tahu. Sini. Bukan eh? Bukan, tu dah patah balik, Pak Din. Ya. Oh, ni apa ni? Ni apa ni? Tu yang nak tahu benda. Dia kata kita pijak ni baru dia buka pintu. Oh, ya, required. Oh, sana. Oi, janganlah main cerita. Tutup. Oh, tiga orang. Ah, okey. Siapa tu? Pulak. Siapa tu? Main, Pak Din. Okay, kita tunggu sini ya. Jangan tutup. Lepaskan aku. Aku duduk bawah ni. Jangan. Oh, terbelah. Gojo setengah. Gojo setengah. Hidup. Masalah tak ada blue light tu. Apa tu? Go ini gemuk. Okey, jangan kurung aku. Saya kena diet ni. Itulah game ni bagi amalan dia banyak kan. Aku sayang kau Rosha. Jangan mati Rosha. Okey, kita tunggu sini ya. Hitam belum. Minum air cepat. Siapa ni? Padin. Aku duduk juga.
Cepat Minum air laju dulu, minum air laju. Apa dia kena? Tidak, tidak. Apa ni? Kau suka hidup, adik. Kau suka hidup. Hanya main-main, hanya hidup. Allah, adik. Hang buat apa masa situ, adik? Benda apa ni? Kau jalan je, adik. Kau jalan je, adik. Jalan je, adik. Ya, betul. Ya, betul. Aku dengar tepuk kaki dulu. Aku dengar tepuk kaki. Salah. God, adik. God. Ah, ni? Ah, nampak? Saja aja tadi. Oh, lagu apa ni? Let's go. Mana dia? Sini kau. Go. Tepi lah. Masuk guys. Biar pada depan. Let's go. Musik. Let's go. Kiri. Tepi, buka
Jap lu. Take five. Jap. Mana? Ready? Go. Ni aku. Ha, itu botol. Ni botol. Botol okey tak botol? Uyoy. Sabar Rosha. Oh, babin. Tak dia punya nak pukul chainsaw tu. Itu. Dia hayu tu. Oh. Apa yang hijau? Mana? Hey, Sami kau ni. Terbalik. Terbalik. Excuse me? Eh, dia boleh join terus ke? Dia gerak. Tadi dia gerak. Ada? Ah, tu. Let's go. Dah boleh. Dah. Okay, Rosha depan. Tapi. Ya Allah, nak juga. Okay. Ready, guys. Two. One. Ya, aku jangan tu bercakup. Siapa ni? Go. Kiri kanan. Mantap. Mantap game. Oh, lepas ni. Dah sakit jauh kita ni.